apa, kita boleh buat satu keputusan untuk diri kita. Tapi kalau kata kita have no knowledge in terms of that, so we just follow mufti di mana kita berada pada waktu tersebut. And under the Council of Religions also, the Council of Religion may appoint committee such as Mosque Committee, Zakat and Fitrah Committee. Dalam perkara pentadbiran melibatkan komiti masjid, jawatankuasa zakat dan fitrah, Majlis Agama Islam juga melantik jawatankuasa tersebut. So this is what we can say that some of the functions of Majlis Agama Islam. Besides of that, Majlis Agama Islam also involved in, kalau kita lihat Majlis Agama Islam ambush tempat-tempat yang dikatakan ada aktiviti maksiat dan sebagainya, ataupun dalam bulan Ramadan, Majlis Agama Islam menangkap orang yang tak berpuasa, yang makan di khalayak ramai dan sebagainya. So it's also part of functions of Council of Religion. Enforcement of Muslim law. Pentadbiran undang-undang Islam penguasaannya under the Sharia courts. Before this, we discussed on the civil court. So right now, we will look at the hierarchy of court system under the Sharia law. So you can see here the level of courts. Ada Sharia lower court, Mahkamah Rendah Syariah, Sharia High Court, and also Sharia Appeal Court. So Sharia Appeal Court is considered as the highest court in the Sharia court system. Tak ada Syariah Federal Court here. Kalau boleh nampak kat sini, tak ada Syariah Federal Court. In Federal Constitution, in Federal Constitution, bila mana dalam kes yang melibatkan Syariah, daripada kes dibawa ke Syariah Lower Court, and when the party involved in that case are not satisfied with the decision, the case been appealed to Syariah High Court, and then later on will appeal to Syariah Appeal Court. Tapi di peringkat Appeal Court, if the party still not satisfied with the decision of the judge, the case will be switched to High Court. High Court in Civil Court System. Ini memang dalam Federal Constitution membenarkan mana-mana kes yang melibatkan orang Islam, bila mana sampai ke Syariah Appeal Court, if the party involved in that case not satisfied with the decision or want to appeal the case, they may bring to High Court Civil Court, kepada High Court Civil Court biasa. Jadi dah tak lagi menggunakan pakai konsep ataupun judgment of Syariah Court lah. So dah bertukar kepada civil. And in Federal Constitution, it is allowed. Kalau Federal Constitution membenarkan mana-mana kes daripada Syariah Court is switched to Civil Court. So function of Syariah Court to decide on cases provided under the enactment or ordinance. To decide on cases provided by the enactment or ordinance. Jadi Syariah Court will entertain civil and also criminal jurisdiction. Syariah Court mengendalikan kes sivil dan juga kes jenayah syariah. Okay, so far the soalan kelas. Before we discuss on civil jurisdiction and criminal jurisdiction of Syariah Court. Okay, so for civil jurisdiction of the Sharia Court, you can see here, under the Sharia Court will entertain the case which relates to betrothal. Betrothal ni pertunangan. So in case of broken of betrothal, dalam kes berlakunya putus tunang, the party involved, the innocent party involved in that betrothal, can bring the case to the Sharia Court. Dalam kes yang melibatkan putus tunang, so the case can be tried in a Sharia Court. Kenapa agaknya dalam kes yang melibatkan
putus tunang ni boleh dibawa dan dibicarakan di syariah court. Why did you think that the case involved of broken of betrothal can be tried in syariah court? Apa basis dia? What is the basis of betrothal itself? Tentang barang serahan tunang. Ini cakap tentang barang serahan tunang, hantaran, tanggung kerugian. Okay. So we know that the basis of betrothal itself is agreement. Ada perjanjian dibuat dekat situ. When a broken of betrothal happen, means that the broken of agreement also happen there. Broken of breach of contract there. Berlakunya pelanggaran kontrak. Ini pertunangan. Jadi bila mana berlakunya pelanggaran kontrak, okay, mesti ada pihak yang mengalami kerugian. There must be party involved dalam kontrak tersebut yang akan mengalami kerugian. We know nowadays, okay, situasinya sekarang ini, majlis pertunangan orang buat secara grand, tapi mungkinlah during the PKP ni, okay, dalam keadaan PKP nowadays, okay, MCO, orang tak buat grand macam dulu, tapi before this in 2019, before berlakunya pandemik, majlis bertunang pun orang buat grand, ada hantaran, ada majlis, okay, ada planner, okay, ada planner untuk engagement ceremony, jemputan pun ada, dan hantaran juga melibatkan benda-benda yang sometimes kita katakan mahal. Okay? For example, kalau kata dalam kes yang melibatkan putus tunang ni, kita lihat benda yang boleh dituntut balik, okay, dalam melibatkan hantaran. Yang melibatkan hantaran, we will look at whether that goods is perishable or not. Kalau konsep dia perishable, maksudnya musnah, dah tak ada dah. You bagi buah, you bagi kek, dah tak ada dah. Tak boleh nak tuntut balik. Tapi kalau kata melibatkan cincin, boleh. Okay, cincin tu sepatutnya benda tu tak musnah, orang tak makan cincin tu. So pulangkan balik kepada tuan punya asal lah. Okay, bila berlakunya putus tunang. Dan untuk kek tadi boleh juga nak claim balik. Kalau kata you memang order kek untuk pertunangan tu 10 tingkat, ke harga beribu, ada lagi rekod, ada lagi resit, okay, boleh bawa ke mahkamah. All of that, kalau kata ada evidence, boleh buat tuntutan. Dan untuk majlis pertunangan pula ada jemputan sebanyak 500 orang, ada what we call it, ada majlis makan-makan, okay. So melibatkan tempahan, catering dan sebagainya. Kalau kata ada resit, boleh dituntut untuk kerugian tersebut. So as long as ada bukti, ada bukti yang menunjukkan kenapa kita buat tuntutan, sebab asalnya bila berlakunya pelanggaran kontrak, maka akan ada pihak yang mengalami kerugian, bukan sahaja melibatkan kos untuk majlis tersebut, dan juga kerugian yang melibatkan, kita kata bila berlakunya putus tunang ni akan ada pihak yang mengalami malu lah, okay? Malu sebabnya dah berlakunya putus tunang. So kena bagi pampasan on that, kerugian on that. So the court will entertain, will look at the figures that been request by the innocent party. Jadi pihak yang boleh membuat tuntutan ialah pihak yang dikatakan mangsa dalam kes yang melibatkan putus tunang. Bukannya kata orang yang putuskan tunang tadi, orang yang menerima akibat atau kesan daripada putus tunang tersebut yang boleh bawa kes ke mahkamah. You can Google one case in Malaysia. It happened to Roslyn, main badminton Malaysia, 3 kali putus tunang. So you boleh lihatlah berapa banyak senarai barang, okay, kos yang dituntut balik di syariah court. Jadi kes yang melibatkan putus tunang can be bring to syariah court. And then in terms of marriage, okay, marriage, perkahwinan. Kita tahu bahawa perkahwinan merupakan satu kontrak. Okay, kontrak. Jadi bila berlakunya perkahwinan, okay, ada juga kes yang melibatkan
perkahwinan ini kita katakan ada unsur-unsur yang syubhah, tak pasti, was-was. Itu yang berlaku kepada artis di Malaysia yang apa nama dia, Hafiz Hamidun dengan perempuan tu apa nama? Hafiz Hamidun, siapa dia punya ni dulu? Joy kan? Joy Raiman. Okay, Joy. Okay, so Hafiz Hamidun dengan Joy. Jadi dapati kemudiannya bahawa status of wife, okay, dikatakan masih lagi status kepada wife kepada isteri orang lain. Masih belum selesai, okay, perkahwinan yang pertama. Okay, so dalam situasi ini mahkamah will decide, the court will decide to separate the spouse first. Suami isteri itu perlu dipisahkan terlebih dahulu dalam konteks syariah term dikenali sebagai farak. Farak tu maksudnya pisahkan. Dan the both party have to bring the evidence yang menunjukkan betul atau tidak. Okay, status wife ini masih lagi dalam keadaan kita kata ragu-ragu lah. Sebab bila seorang perempuan diceraikan, dia ada tempoh iddah. Begitu juga bila berlakunya kematian kepada suami, untuk perempuan juga ada tempoh iddah. Kita bagi bertenang lah. Okay. Jadi perkahwinan tidak boleh dibuat dalam tempoh iddah kecuali rujuk kepada suami yang asal lah. Tapi kalau kata dalam kes kematian nak rujuk apa, tak boleh nak rujuk lah. Okay. So bila mana timbulnya status tak pasti, okay, kepada situasi wife, maka mahkamah akan pisahkan kedua belah pihak, and then the court will decide bila dah ada semua bukti, okay, sekiranya jelas menunjukkan bahawa sekiranya isteri itu merupakan masih lagi isteri orang lain, maka dengan sendirinya mahkamah will decide that the contract of marriage is void, batal lah, tak boleh nak diteruskan. And in terms of marriage, there are also cases which involve di mana marriage between siblings. Okay, perkahwinan berlaku di antara adik-beradik. Okay, ini berlaku, ini rationalnya kenapa when a man want to marry to another woman, second marriage, third marriage, and also fourth marriage, the husband must inform the wife. Perkataan kat sini must inform, bukan dapatkan persetujuan, bagi tahu. Dia kena bagi tahu, bukan dapatkan persetujuan. Kena bagi tahu supaya first wife tahu bahawa suami ni akan kahwin lain. Ini untuk mengelakkan berlakunya adanya tiba-tiba bila anak-anak dah besar berkahwin di antara adik-beradik, siblings. Okay, bila mana suami tak inform isteri bahawa dia ada cawangan yang lain. So sekarang ni yang kita guna pakai dalam Islamic Family Law Act ialah bila mana the husband want to marry, okay, to another woman, he must inform the first wife ataupun second wife or third wife sekiranya perkahwinan tersebut ialah fourth marriage. Okay. Supaya tidak berlakunya perkara di mana marriage happens between siblings. Okay. Saya nampak ada soalan. Aku cakap, Dr. Dasmond need to inform the first wife if dia ada banyak wife. Okay, if dia ada banyak wife, kena inform semua wife lah. Okay. In Islamic law, again, the Muslim man can marry up to 4 women. Jadi kena inform wife dia. Ada banyak isu. It's not just in terms of marriage, sekiranya berlaku perkahwinan di antara adik-beradik, siblings. Dalam kes yang melibatkan pembahagian harta juga akan menjadi isu. Sekiranya perkahwinan pertama tidak, okay, perkahwinan yang seterusnya tidak didedahkan. Okay, ada kes berlaku bila husband meninggal, tiba-tiba, okay, wife memanglah menangis. Ada lagi datang perempuan lain yang nangis lagi hebat pada isteri yang pertama. Okay, pada waktu itulah baru tahu rupanya, oh ada isteri lain rupanya. Bila hari meninggal baru tahu ada cawangan lain. Okay, at that time kalau kedua-dua isteri itu bergaduh pun memang tak boleh nak buat apalah, dan memang husband dia dah meninggal. So pembahagian harta kemudiannya akan dibahagikan untuk isteri pertama dan juga isteri kedua lah, sebab dah tahu wujudnya isteri kedua at that time. Kita nak mengelakkan perkara macam tu berlaku lah. So that's why kalau kata berlakunya perkahwinan seterusnya, the husband must inform. Bukan kata get approval from the first, second, third dan sebagainya. Bukan. Tapi inform.
Okay, supaya tahu wujudnya perkahwinan dan seterusnya. Tapi inform dalam situasi inform tu pun berlaku lah perangan UFO dan sebagainya lah kan. Walaupun setakat bagi tahu, normal lah. Setakat nak luahkan isi hati, intention, niat nak kahwin lain pun dah ni lagilah bagi tahu nak kahwin lain. Okay. Tapi the concept is must inform. Supaya tak berlaku isu-isu yang berlaku, akan kemudian harinya berlaku lah. Okay. And then in terms of marriage also, okay, ada case. Okay, you can Google one case, ada newspaper cutting, and I tak simpan pula kat dalam my laptop yang kat sini. Berlaku pada lecturer Usim. Pada hari perkahwinannya diketahui bahawa isterinya mungkin bukan seorang wanita. Kes sajat lah. Once dah kahwin baru tahu. Rupanya okay, wife is not a woman. So it's also happen. Jadi kena dalam kes yang begini, maka the court will decide that the contract of marriage is void, batal. Bila batal maksudnya it's like tak ada kontrak langsung lah. Sebab perkahwinan tidak akan diteruskan sekiranya sama gender. Okey, sekejap saya nampak ada soalan ni. Soalan apa? Apa? Doktor, macam mana contoh husband bukan beragama Islam tapi wife-nya beragama Islam, mereka akan ke syariah court? Yes. Okay, when the wife, the wife professing Islam and then husband menganut agama lain, maka mereka akan berpisah juga. Okay, the syariah court will decide. Perkahwinan tersebut tidak akan diteruskan. Ada juga kes yang beginilah dan kita pun lihat ada beberapa kes di Malaysia. Ini kes lama dululah, kes yang berlaku pada Tengku Bahrain, ya, kerabat diraja Terengganu. Okay, bila mana dia larikan anak dia daripada Sepanyol, bila wife tak nak, wife tiba-tiba, okay, wife decide untuk kembali kepada agama asal. So perkahwinan perlu dibubarkan sekiranya agama berlainan. Okay. And in terms of divorce, okay, penceraian, we know that the requirement of divorce in Malaysia is that the husband, when the husband pronounce divorce, okay, to his wife, the pronouncement of divorce must be done in court. Lafaz cerai mesti dibuat di dalam mahkamah, okay, di hadapan kadi lah. Tak boleh dilafazkan di luar mahkamah. If the husband, okay, pronounce divorce outside, okay, of the court, okay, the husband will be fined, akan didenda. Terus sekarang ni banyak isu lah berkenaan dengan penceraian. Okay, in terms of divorce, ada juga penceraian berlaku hanya melalui message, SMS, WhatsApp, email ataupun through social media. Ada kes yang berlaku di mana the husband pronounce a divorce to the wife through Facebook. Sedangkan wife tak ada Facebook. Orang lain tahu wife dia diceraikan melalui Facebook tapi wife tak tahu sebab wife tak ada account Facebook. Itu berlaku juga. Tapi in terms of divorce, okay, through writing statement, okay, yang melalui teks dan sebagainya, melalui social media, the court will ask the husband, will question the husband, betul ke dia yang lafazkan tersebut? Sebab kita tak tahu, sometimes mungkin untuk Facebook ada orang yang hack Facebook dia ke, ada orang hack Instagram dia ke, apa ke, IG dia. So kita tanya, kena siasat, investigate whether the pronouncement of divorce tu memang sememangnya datang daripada suami. Because in terms of divorce ini bukan perkara lawak, bukan perkara yang boleh dibuat bergurau. Okay. Dalam lakonan pun tak boleh dibuat. Nak lafazkan cerai ni tak boleh, nak berlakon pun tak boleh. Banyak-banyak benda kalau nak bergurau, jangan bergurau yang ni. Yang tak boleh nak bergurau. Kalau bergurau still juga jatuh talak.
And then in terms of nullity of marriage, nullity of marriage, the Sharia court will null, will decide a marriage is void, on certain reason. Banyak sebab lah. Mahkamah akan putuskan sesuatu perkahwinan itu batal di atas sebab-sebab, atas banyak sebab. Jadi kalau kata antara sebab yang kita bincangkan tadi, so the decision will come from the Syariah Court. Bila sesuatu perkahwinan dikatakan batal, maka it's like that. There's no contract at all. Tak ada kontrak kahwinan. And for disposition of claim of property arising out of the above, dalam perkara-perkara yang melibatkan di atas ini, sekiranya timbul kemudian isu pembahagian harta ataupun tuntutan harta. Pembahagian harta ataupun tuntutan harta, Mahkamah Syariah juga akan membicarakan kes tersebut. Kalau kata dalam kes divorce, penceraian, maka tuntutan melibatkan harta sepencarian. So dibawa kepada Mahkamah Syariah. Mahkamah will decide. And then dalam perkara yang melibatkan pembahagian harta ni bukan sahaja melibatkan perceraian. Kalau kata berlakunya kematian pun akan ada pembahagian harta. So pembahagian harta berdasarkan Islamic law, pembahagian disposition of property based on Islamic law is based on the concept of faraid. Pembahagian harta secara faraid. Dan you have to remember one thing again, that kalau kata kita bincangkan tentang perceraian, berlakunya pembahagian harta, sebelum berlakunya perceraian pun masih juga boleh dibuat pembahagian harta. In the situation right now dalam Islamic Family Law Act menetapkan, sebab tadi kita faham bahawa bila suami nak kahwin lain, dia perlu inform isteri. So once information dibuat to the wife can request for disposition of property, pembahagian harta. Tak bercerai, kedua pasangan ni tak bercerai. Wife still juga nak maintain sebagai isteri pertama, tapi pembahagian harta boleh dibuat. Sebabnya sekarang ni pembahagian harta dibuat adalah harta sepencarian di antara suami dan juga isteri pertama. Isteri kedua tak masuk cerita lagi ni. Kalau kata isteri kedua masuk dalam life isteri pertama dan juga suami ni tadi, dia sekarang ni tak boleh claim apa-apa untuk harta sebab dia tak ada hak lagi at that time. So first wife can claim for harta sepencarian. Boleh bagi harta siap-siap. So the second wife will know that berapa banyak je harta suami dia ada nak kahwin lain ni. Sebab sekarang ni pembagian harta dia buat. Dalam Islamic Family Law Act menetapkan the privilege of the first wife. Bila suami minta untuk kahwin lain, the first wife can request for disposition of property. Perkahwinan masih wujud, pembahagian harta dibuat. So the wife dapat dah harta siap-siap. And maintenance of dependence. Tentang maintenance of dependence. When the divorce happens between the spouse, the relationship ends only between husband and wife. Hubungan yang terputus ialah hubungan suami dan isteri saja bila berlakunya perceraian. Tapi hubungan tak akan putus di antara seorang ayah dan anak dia. So the father will maintain the dependence sampailah anak tersebut berusia 21 tahun. That one is been mentioned under the Islamic Family Law Act. Tanggungjawab ayah untuk menyara anak tersebut sehinggalah anak berusia 21 tahun. And then guardianship. In terms of guardianship and also custody of infants. Custody of infants bila berlakunya perceraian. Berkenaan dengan custody of infants, we know that the concept that been practiced in the Sharia court is that for kids who are below 7 years old, the custody of the child will go directly to the mom. Mak yang akan dapat hak penjagaan kepada anak yang berumur 7 tahun ke bawah. Itu konsep yang kita pegang. Tapi there is also section to that.
Kalau kata ada elemen yang menunjukkan bahawa the mother cannot take care of the kids, mak ni memang tak boleh jaga anak, ataupun the mother has mental illness, ataupun ada tabiat buruk, ada bad habit yang boleh dibuktikan kepada mahkamah. Mak ni minum arak dan sebagainya, berperangai buruk, so tak sesuai untuk jaga anak, to educate the child tak sesuai. So the custody of the child akan berpindah kepada bapa. And in terms of guardianship ni melibatkan penjagaan anak-anak dalam konteks kita kata pemegang amanah lah. Ada penjaga. Ini perkara yang di mana ayah dan ibu dah tak ada lah. In case of father and mother died, and so akan dilantik seorang penjaga, guardian yang akan menjaga kanak-kanak tersebut sehinggalah dia cukup umur 18 tahun. Bila 18 tahun dah boleh, kalau kata dia ada harta, perlu dilepaskan kepada kanak-kanak tersebut lah, dan dia boleh uruskan sendiri. So if you still remember one case yang berlaku in Malaysia, one case daripada in Malaysia, case yang melibatkan pelanggaran Myvi and Pajero. Dalam Pajero tu ada ayah dan mak, dan kemudian ada anak kecil. Ketiga-tiganya meninggal. Tapi left 2 daughters. Ada 2 anak perempuan yang kemudiannya been a dispute di mana direbut oleh keluarga sebelah ibu dan juga sebelah ayah. If you go through that news. So kita katakan berlakunya perebutan dekat sini. Kenapa berlakunya perebutan? Sudah tentulah sebab anak-anak ni ada harta. Ramai orang yang nak jaga dia that time. Guardianship. Penjaganya ramailah menuntut untuk penjagaan anak tersebut. Kalau kata anak ni tak ada harta dah, semestinya pergi ke rumah anak yatim dah. Sebab ada harta. So from the side of mother and also from the side of father berebut nak jaga 2 anak kecil ni. Dan the case will try, the case been tried at Syariah Court untuk decide family sebelah mana yang sesuai untuk jaga, family sebelah mana yang kenal anak ni, dan anak ni pun kenal rapat dengan family yang sebelah mana, lebih rapat dengan family yang sebelah mana. So the case involve of custody, guardianship and also maintenance will be bring to Syariah Court. Dan kes yang melibatkan nafkah juga dibicarakan di Syariah Court. Nafkah, bila berlaku yang perceraian, nafkah terhadap isteri will still continue sehinggalah habis tempoh iddah. Setelah habis tempoh iddah, maka isteri perlu cari mata pencarian sendirilah. Tapi nafkah untuk anak will still continue sampailah anak tersebut berusia 21 tahun. Compare to, dalam situasi ini kita nampaklah nafkah still go on. Untuk nafkah, isu nafkah terhadap anak ni, you can go through case yang berlaku pada Rita Rudaini lah. Naik turun mahkamah untuk tuntut hak nafkah anak dia. So the from the story, we can see that bila perkara yang melibatkan Syariah Court ni akan membuka aib banyak pihak lah. Membuka aib banyak pihak because we have to reveal everything untuk come to a decision. And right now we go to criminal jurisdiction of Syariah Court. So this side of entertaining civil jurisdiction, Syariah Court also involved in giving decision in terms of criminal jurisdiction. So sekiranya wujud kes yang melibatkan matrimonial offences such as cruelty to wives and disobedience to husband also can be bring to court. Matrimonial offences, kes yang melibatkan kesalahan kekeluargaan such as cruelty to wife. Keganasan yang berlaku terhadap isteri. So in case of abuse of wife pun boleh dibawa ke Syariah Court as long as the party involved in that case is Muslim. So kalau kes yang melibatkan keganasan terhadap wife ni, kita boleh ambil contoh kes yang berlaku terhadap kes Awi.
melakukan keganasan terhadap wife dia, di mana Awi pukul wife dia di PMB, di Pemodalan Nasional Berhad in front of khalayak ramai lah. So ramai saksi at that time. Walaupun kemudiannya ada justifikasi kenapa dia melakukan keganasan terhadap wife dia at that time. Agaknya kenapa? Why? Did you read the news on that? Awi ni penyanyi ke tak kenal Awi? You all kenal artis-artis baru je yang BBNU budak-budak baru nak up je. Tak kenal penyanyi lama? Tahu tak siapa Awi? Kenal. Kenal, okay. Nur gelap. Okay. Tak silap dia guna duit banyak tanpa pengetahuan. Okay, so in this case kita tahu Awi ni been declared as insolvent. Diisytiharkan sebagai seorang yang muflis. Okay, so dia tak boleh ada harta, tak boleh ada saving. Maksudnya kalau kata bank account pun tak boleh diletakkan atas nama dia. For the person who been declared as insolvent, okay, atau pemuflis yang telah diisytiharkan sebagai muflis, tak boleh ada sebarang harta. Kalau dia ada harta, harta tersebut akan ditarik untuk bayar hutang dia tadi. Sebab sekarang ni the person, okay, who has been declared as insolvent person, sebab dia ada banyak hutang. Dan kalau kata dia ada harta, jadi harta tersebut boleh bayar hutang dia. So later on, dia tak lagi dikenali sebagai seorang yang muflis. Kalau dia boleh bayar hutang tersebut, dia boleh clearkan nama dia. Boleh keluarkan nama dia daripada blacklist. Tapi selagi mana dia tak bayar hutang, so that person will maintain as insolvent person, akan kekal sebagai seorang yang muflis. Jadi strategi untuk orang yang muflis ni dia boleh kahwin. Dia kan kata orang yang title muflis ni tak boleh kahwin, because nowadays, okay, if you look at the number of figures of insolvent person in Malaysia right now, ramai terdiri daripada young men and also women. At the age of 22 to 30, 22 hingga 30 tahun, okay, paling banyak mereka yang diisytiharkan muflis. Bila baru saja bekerja, penggunaan wang terlebih daripada kadar yang sepatutnya, berhutang sana, berhutang sini, kredit kad guna terlebih daripada yang sepatutnya. Maksudnya perbelanjaan melebihi daripada wang yang ada. Ini nak berhutang sana sini. So, kemudiannya diisytiharkan muflis dan join AKPK itulah. AKPK akan susun balik macam mana penjadualan untuk pembayaran balik hutang-hutang tersebut supaya clear nama daripada digelar seorang yang muflis. So, seorang muflis boleh kahwin, tak ada pun satu requirement untuk kahwin ni, tak boleh kahwin, muflis tak ada. Cuma orang muflis ni tak boleh ada saving lah, tak boleh ada saving account. So strateginya mereka akan letakkan, okay, diorang boleh bekerja tapi cuma duit. Okay, kalau kata tak nak duit tersebut digunakan untuk bayar hutang, ditarik terus untuk bayar hutang, so dia akan letakkan dalam account wife ataupun anak. Jadi apa yang berlaku dalam kes Awi ni, dia gunakan nama nama wife dia untuk account. Dia bekerja, okay, sebagai penyanyi, dia boleh nampak dia kat TV dan sebagainya. So wang dimasukkan ke akaun isteri dia. Dan apa yang berlaku later on, daripada duit 250,000 yang tinggal hanya beberapa ratus sahaja, wife dia gunakan. So that's why dia mengamuk. Dia mengamuk dan apa yang kita nampak, cruelty happen to the wife lah. Dia pukul wife dia di khalayak ramai. So what we want to discuss here, whatever the reason is, lelaki memang tak boleh lakukan keganasan lah terhadap isteri. So the case will be tried in Syariah Court. And in terms of disobedience to husband in other words, okay, for Islamic legal term, okay, kita kenali dia sebagai nusyuz. Disobedience to husband. The wife not obey the order from the husband, nusyuz. Tak patuh kepada arahan suami. So the husband have to remember lah juga bila meletakkan when want to label the wife as a disobedience to husband ni, disobedience yang macam mana. Sebab ada kes yang lawak dibawa ke mahkamah, okay, we call it funny case lah.
ada satu file yang I go through, the husband label the wife as nusyus bila mana wife dia tak dengar arahan dia supaya jangan terlalu suka dengan warna pink. The husband cannot tolerate with pink colour, in fact. Because the wife ni memang fanatic dengan colour pink. Semua benda kat rumah dia warna pink. Dinding rumah, pelatan rumah. Okay. Bukan setakat baju, gincu wife dia je lah. Segala benda warna pink. So the husband cannot tolerate with the pink colour anymore. Then bring the case to court. And okay, and the file open to the wife, okay, against the wife atas kes yang dinamakan nusyus. Kata wife ni nusyus, tak patuh kepada arahan suami. So memang suka warna pink, tapi dah manakah husband dah tak boleh tolerate anymore, sepatutnya dia kena campurkanlah sedikit colour lain. Okay. Semua benda warna pink, suami dia pun nak pensan lah agaknya. So the case will bring the court. So sometimes lots of cases lah yang kita katakan banyak kes yang sometimes kes lawak lah in terms of masakan dan sebagainya. Ada juga yang husband ni memang dah bagi dah resipi mak dia, wife dia pula dah haka resipi tersebut. Oh, tak kena gaya masak pula. So dia cakap nusyus. So have to remember something in terms of nusyus ni, the husband have to be careful with the word nusyus. Nusyus tu sebagai maksudnya dalam Islam apa yang dikatakan sebagai nusyus sebenarnya. So kalau kata dalam erti kata isteri keluar rumah tak minta izin, so we can say that nusyus, okay, pergi ke tempat yang tak sepatutnya, suami dah cakap dah dia pergi kelab malam ke dan sebagainya, still juga wife pergi, okay. So bolehlah dikatakan nusyus, okay. Kena hati-hatilah juga untuk labelkan. Tapi ada juga satu kes, I think this case also funny, yang berkaitan dengan the husband tak bagi wife keluar daripada rumah. Okay. Tapi dah labelkan satu pintu je tak boleh keluar. Dia kata wife dia tak boleh keluar pintu hadapan. So bila dah letakkan macam tu, wife ni pun cerdik juga. Banyak lagi pintu lain yang dekat rumah, tak boleh keluar ke pintu, keluar ke tingkap. Sebab the husband only label kan pintu tu je tak boleh keluar. Okay. So kena hati-hati jugalah bila meletakkan syarat yang nak dikatakan bahawa wife tidak patuh kepada arahan suami. You have to remember that. Then offences relating to sex, okay, such as unlawful intercourse, khalwat, incest, and also prostitution. So kesalahan yang melibatkan seks, okay, seperti unlawful intercourse, zina, okay, khalwat, incest, sumbang mahram, and also prostitution, pelacuran. So all of that, okay, all of these cases will be dealt under the Syariah Court. Okay, boleh dikendalikan di bawah Syariah Court. Dan kita tahulah dalam kes yang melibatkan khalwat banyaklah. Okay, bila Majlis Agama Islam ambush, okay, hotel dan sebagainya, ataupun tempat-tempat awam, okay, taman, okay, di mana sekiranya ada pasangan yang berdua-duaan dan tak boleh produce kad kahwin dan sebagainya dalam keadaan yang mencurigakan, so the officer, okay, have the right untuk tangkap orang tersebut atas dasar khalwat. Okay. Dan ada kes lah berkenaan dengan khalwat. Ada one case di mana Majlis Agama Islam kemudiannya dibawa ke mahkamah. Tindakan dibuat terhadap Majlis Agama Islam bila ambush satu hotel, okay, dan pada masa serbuan dibuat, the officer rakamkan keadaan pasangan terbabit yang kemudiannya dapati bahawa pasangan tu memang dah kahwin. Okay. Dan bila video tersebut viral dalam keadaan wife dia tak pakai tudung dan sebagainya, tak bertudung, tak menutup aurat, dan the spouse take action against the officer. So kena hati-hatilah juga, ada SOP dia jugalah dalam serbuan yang dibuat. And offences relating to consumption of intoxicating liquor such as selling and buying them. We know that Muslim taking liquor or wine, okay, is prohibited for Muslim. Bukan setakat minum je lah. Okay. Beli, serve, okay,
buying, selling, serve and also consume. Okay, consume wine tu adalah satu perkara yang diharamkan. Jadi ada one case, okay, there is one case happen to a model in Pahang. Okay, you boleh Google, okay, case dalam Mr. Google kan banyak case. Okay, so you can Google one case. Find a case that melibatkan model. If I'm not mistaken, the name of the model is Kartika Devi. Case yang berlaku di Pahang. Okay, when that model been arrested of consume wine in public, minum arak di khalayak ramai, dan the case later on been tried in Syariah Court of Pahang, where the Syariah Court decide that Kartika Devi is entitled for 2 strokes. Okay, dikenakan 2 sebatan sebab minum di khalayak ramai. And what happened is that the Sultan Pahang, okay, Sultan Pahang later on overruled the decision by the Syariah Court. Sultan Pahang changed the decision of Syariah Court, overruled the decision of Syariah Court daripada 2 strokes, from 2 strokes of whipping being changed to 5 months of social service. Okay, daripada 2 sebatan tadi ditukar menjadi kepada 5 bulan khidmat masyarakat. Why do you think that Sultan Pahang can modify, can change, can overrule the decision of Syariah Court? Why? Based on our discussion, kenapa Sultan Pahang boleh tukar keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Syariah Pahang? Why? Class. Based on our discussion of Islamic law. Yes, okay, because Sultan Pahang is the head of the religion, okay, of the state. Sebab kita bincangkan tadi artikel 3, okay, subsection 2 and also artikel 3 subsection 3, okay, Sultan merupakan ketua agama Islam untuk negeri yang mempunyai sultan. Kalau kata tak ada sultan, YTPA will act as head of religion. So that's why, okay, Sultan boleh membuat, boleh tukar, okay, boleh modify the ruling by the Syariah Court. Okay, so right now we go to punishment. A punishment of Syariah Court. Okay, you can see here. Okay, for punishment, give imprisonment up to 3 years, fine up to 5,000, or whipping up to 6 strokes, or combination of all these. Okay, if you still remember our discussion on the civil court, okay, for Penghulus court, okay, claim of 10,000 up to 10,000 K, and then for session court, okay, for session court and also magistrate court, up to 100K, okay, 100K, 100,000 ringgit Malaysia punya tuntutan, and then for high court 250,000 claim. So kita nampak beza jauh dengan jurisdiction, okay, under the Syariah Court. Okay, so kalau lihat dekat sini, punishment for Syariah Court only up to 5,000 je. 5,000 terlalu jauh. Okay, nak dibandingkan dengan civil court jurisdiction. And punishable with imprisonment up to 3 years. We know that under the civil, okay, ada death sentence. Ada death sentence, gantung sampai mati, and then ada juga 30 years, okay, 30 years imprisonment untuk penjara seumur hidup up to 30 years. Okay. Paling lama 30 tahun lah untuk penjara seumur hidup ni. Kena lihat kalau kata masuk penjara berusia 60 tahun, nak 30 tahun lagi kat dalam tu memang matilah. Okay. So kalau kata under syariah ni imprisonment up to 3 years, it's like macam bercuti je 3 tahun. Harus sekejap waktu dia. So we can say that, okay, from this, the Sharia court jurisdiction is too lenient. Punishment of Sharia court jurisdiction is too lenient compared to civil. So that's why there is proposal by the
Islamic legal expert to strengthen and also to increase the period of imprisonment, increase the fine for period of imprisonment up to 10 years. Okay, fine up to 100k, 100,000k, whipping up to 6 strokes maintain lah combination for all this. So undang-undang dibuat untuk amendment of Syariah law in Malaysia, but still up to date lah. Okay, still sekarang ni to this to up to date ni tak ada lagi lah sembarang pindaan dibuat. Okay, nothing change to the Syariah law jurisdiction, but something to something good happens few days ni lah, beberapa perkara okay, refer to the Islamic law. Okay, kalau kata siapa yang baca news di mana Kerajaan Negeri Kelantan berjaya meluluskan undang-undang jenayah Islam. Okay, for those yang kalau baca berita, I will share with you newspaper cutting on this one. Wait. Newspaper cutting on this. Sebabnya kalau kita lihat ada beberapa perkara baru, okay, clause yang melibatkan kesalahan baru yang di-highlight okay, dalam undang-undang jenayah syariah yang diluluskan okay, for the state of Kelantan. Okay, I already share with you dalam WhatsApp group. Okay, you can go through. Derhaka kepada ibu bapa pun boleh dianggap sebagai satu kesalahan yang boleh dibicarakan di mahkamah after this. Very good lah. Kalau kata ada anak yang lupa diri, hantar ibu bapa ke rumah orang tua dan sebagainya, tinggal ibu bapa sepadang kara. Kalau ibu bapa boleh ambil. Okay, so ibu bapa have right to take action against the child. You can go through the news. Cuma for now, okay, untuk buat masa sekarang lah, there is no such amendment to our Islamic law yang dimohon pindaan dibuat berkenaan dengan punishment of Syariah law. So ada soalan kelas in terms of Islamic law before we go to custom? Okay, we try to finish on MLS today. Okay, so we go to custom. Custom, you know that custom is adat. Okay, what we inherit from our ancestors, the new generation is bind to custom. Okay? So customary law is not just refer to rules and regulation, it's more on ethics, way of life. Okay? That is custom. So regular pattern of social behavior accepted by a given society as binding upon itself. And in Malaysia, we will discuss two prominent custom. We have adat perpatih and also adat temenggung. So for adat perpatih, mostly it's been practiced in Negeri Sembilan and part of Nanning, okay, in Melaka. Adat perpatih ini diamalkan di Negeri Sembilan dan juga di Melaka. So matriarchal adat law which was brought to Negeri Sembilan from Minangkabau by Minangkabau settlers, and it deals with the matters pertaining to land tenure, lineage and election of administration in adat perpatih. So if you still remember your history paper during your form 5, okay, so untuk adat perpatih ni ada beberapa tingkatan masyarakat, the level of what we call it, a class of people in the administration of adat perpatih. Okay, starting from kita ada buapa, perut, lembaga undang yang di Pertuan Besar. So tingkatan masyarakat dalam adat perpatih. Dan ada certain, dan mereka juga di kemuliaan untuk adat perpatih ni dilihat juga
mereka berasal daripada suku mana. Ada suku-suku mereka lah. Okay. And then one important point yang membezakan lah, beside of administration tadi, tapi kalau kata internet administration, adat pepatih dengan adat Temenggung tak ada beza banyak, sebab still the administration is still the leadership is monopolized by the men. Okay? Maksudnya lelaki masih lagi kontrol pentadbiran dalam institusi adat pepatih pun. Begitu juga dengan adat Temenggung. Tapi apa yang membezakan perkara yang paling jelas nampaklah di antara adat pepatih dan Temenggung ialah melibatkan pewarisan harta in term of ancestral property, pewarisan harta. Where in adat pepatih, okay, pewarisan harta, so women akan inherit more, okay, and bukan inherit more lah, harta memang diperturunkan kepada anak perempuan, kepada kaum perempuan compare to lelaki dalam adat pepatih. Sebab itulah kalau kata you dengar lagu Hatan ke Waris ke, ada statement dalam lagu tu yang tekan bahawa anak lelaki ni kalau dicampak dalam hutan boleh survive. Dia kata, so what is the rationale sebenarnya? Female, okay, descendants inherit, okay, more property compared to men in adat pepatih ni. Apa rasional dia? Kenapa perempuan mewarisi banyak harta? Anak lelaki kena pergi keluar, kena cari harta sendiri. Why? What is the rationale? Dalam adat pepatih diutamakan kaum perempuan untuk pewarisan harta. Anyone? Perempuan kena duduk rumah je dulu, tak boleh bekerja. Okay. Dia cakap perempuan kena duduk rumah. Yeah. So during old days memang perempuan, okay, perempuan ni hidup hanya dalam konteks keluarga dia sahaja, tak keluar rumah. Okay, kalau kata dalam perkara yang melibatkan perkahwinan pun kebanyakan diatur oleh family during old days lah. Sekarang ni tak. Okay. Tak ada dah family yang aturkan, arrangement from family tu dah tak ada, dah cari sendirilah. Okay. So perempuan pada waktu dahulu, okay, berada dalam kalangan masyarakat lah, tak keluar, tak mengembara, tak mencari rezeki. So that's why perempuan diberikan pewarisan harta compare to lelaki. Sebab lagu tadi pun cakap anak lelaki campak dalam hutan pun boleh hidup, but I don't know lah right now. Kalau campak anak lelaki yang sekarang ni dalam hutan, dia tak tahulah boleh survive ke tak. Kalau my kids tak lah, saya rasa. Tak tahulah kalau yang lain pelajar lelaki dalam kelas ni boleh survive. Okay. Tapi nak cakapnya maksudnya lelaki boleh keluar, boleh mengembara, okay, boleh cari rezeki sendiri. So that's why perempuan diberikan pewarisan harta, okay, dalam adat pepatih. So it's compared to adat Temenggung. Adat Temenggung more to Islamic principle. So the leadership, okay, will be controlled by men, okay, dalam keadaan pentadbiran. Kalau kata melibatkan ketua dan sebagainya, so lelaki akan menjadi ketua, okay, dalam adat Temenggung. Tetapi dalam melibatkan pewarisan harta, lelaki juga akan terima, okay, banyak harta compare to perempuan. Okay, di mana dalam Quran pun dia ditetapkan li zakari mislu perempuan. Why? Kelas? Okay. Ni siapa jawab ni? Roha cakap kebajikan perempuan terjaga, tak perlu minta pada orang lain. Okay. Kenapa dalam adat Temenggung ni lelaki diberikan 2 bahagian harta dan perempuan hanya dapat 1 bahagian saja? Kelas? Mana lelaki kat dalam grup ni? Dah semua tak ngaku lelaki dah pula.
Cepatlah. Yun mana Yun? Yun tak ada ke? Sebab laki merupakan ketua family. Okey, laki merupakan ketua family, ketua keluarga. So that's why dapat lebih supaya dia boleh jaga kebajikan. Okey, kaum perempuan juga dia dapat lebih. Tu bukan dia kata untuk dia tambah cawangan lebih supaya dia dapat menggunakan wang tersebut. Sebabnya dalam konteks adat Temenggung ni kita tahu dia more to Islamic principle, dan kita tahu bahawa dalam pertimbangan akal pun lelaki ada akal 9. Ada satu je nafsu. So pertimbangan akal dia sepatutnya lebih waras dan lebih matang lah compare to perempuan. Okay, so that's why diberikan harta yang lebih supaya dapat jaga kebajikan orang lain. So the men will use the property wisely. Okay. And for adat pepatih also adat Temenggung, you can go through. Okay, boleh baca apa ni, sumber-sumber dari luar lah berkenaan dengan adat pepatih dan adat Temenggung. Okay. I'll not go in detail about that. For Chinese and Indians, they also have their own customs. Okay, and if you still remember, kita ada discuss dulu dalam case Six Widow case, Six Widows case, Chua Chunyo, okay, di mana kaum Cina pada waktu dahulu mengikut adat boleh kahwin sampai 20, but when the enforcement of the Law Reform Marriage and Divorce Act 1976, adat tersebut dah dimansuhkan. Banyaklah adat-adat lain juga dimansuhkan. Kalau dulu kalau kata untuk kaum India, kalau mengikut adat bila suami dah meninggal, isteri dah tak boleh kahwin lain dan isteri memang kena pakai warna putih sampai ke akhir hayat. Tapi custom tu dah juga tiada dah dilupuskan dah. Banyak custom yang terhapus dengan sendirinya mengikut peredaran masa. Okay. And what we want to look at is the situation in East Malaysia. Okay, for East Malaysia, we have a special court named Native Court. Okay, untuk Sabah dan Sarawak ni exclusively for Sabah and Sarawak. In Malaysia kita tak ada Native Court. Okay, untuk Sabah dan Sarawak, we know that in Sabah and Sarawak there are few indigenous ethnic there. Kan ada Iban, Bidayuh, Kadazan, Dusun, Murut, Melanau, whatsoever. Dan setiap etnik tersebut mempunyai undang-undang adat sendiri. So that they have special court to entertain the issue regarding their customs. So they have native court, Mahkamah Peribumi. Okay. So this court solely will discuss on native customary law. And for Malay customary law akan dibicarakan di Syariah Court, and for Chinese customary law they will bring the case to ordinary court, court biasa, civil court, normal civil court. So, cuma native court ni salah satu court yang ada di East Malaysia lah. In our Peninsula Malaysia ni tak ada native court. So finish discussion on unwritten law. Kita dah bincangkan from English law, judicial decision, Islamic law and also custom. Dah selesai dah. And a few slides more, on the Malaysian legal system. So before we go to the relationship of federal and state, ada soalan tak kelas? Is there any question that you want to ask? Soalan? Okay, so aku pandukan apa yang Rohan ni lah. Okay, Rohan, Ainul cakap tak payah lah, tak ada soalan. Okay, so I'll go to relationship. Okay, Anong pun jawab tak ada. Okay. Okay, so thank you Lim, Kak Sani. Okay, so we go to relationship between federal and state. So we know that Malaysia is a constitutional monarchy. Okay, institusi yang raja berperlembagaan. Headed by the YDPA and the Pertuan Agong. The cycle of YDPA, the YDPA will hold the post for 5 years. Term di mana seseorang sultan memegang tampuk pimpinan yang di Pertuan Agong adalah selama 5 tahun, and the decision from the Majlis Raja-Raja. Okay, ada cycle yang ditetapkan lah untuk YDPA. Okay, dan selepas katakanlah selepas YDPA sekarang dah ada
cycle dan seterusnya, siapa yang akan menggantikan. And federal executive power is vested in the cabinet led by the prime minister, and the state government are headed by the state ruler. Okay, untuk negeri yang ada sultan, yang akan ada menteri besar, and for state who didn't have sultan akan ada chief minister, ketua menteri. And in Malaysia, okay, we practice doctrine of separation of power. Okay, kita merupakan negara berperlembagaan. Okay, we practice doctrine of separation of power. So for doctrine of separation of power, there are three components under doctrine of separation of power. I put it in the chat box. Doctrine of separation of power. We have three components, i.e. legislative, judiciary, and administrative. Doctrine of separation of power, we have three components. Okay, untuk doktrin pembahagian kuasa di mana yang diamalkan di Malaysia. The three components, okay, legislative, judiciary, and administrative, shows that setiap komponen ini akan berfungsi secara sendiri. Okay, no overlapping, supposed to be lah. Okay. Because they are separate, okay, they are separate component. Tapi even we claim that we are practicing doctrine of separation of power, but not in total. Okay, tapi tak sepenuhnya, because we can say that there is a redundant power, okay, between certain components. For example, in terms of administrative, we know that federal executive power, okay, is vested in cabinet led by the prime minister. Okay, under the prime minister, there will be minister and also members of parliament. And minister, okay, will be members of parliament. Akan jadi members of parliament. They will be in Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Dan kita tahu bahawa parliament is a legislative body that will enact law. Okay, legislative body that will enact law. So the administrative power tadi juga bertindak sebagai orang yang menggubal undang-undang. Members of parliament tadi terdiri daripada kabinet, dan kabinet tadi yang kita faham bahawa adalah administrative power juga merupakan orang yang menggubal undang-undang di mana mereka berada dalam parlimen. Ketua House of Lords, Dewan Negara dan juga Dewan Rakyat dalam melibatkan penggubalan undang-undang. So orang yang sama. So we can say that the redundant of power there. And if you look at the situation where kalau dulu almarhum Sultan Perak, Sultan Azlan Shah, okay, Sultan Azlan Shah, because we know that in terms of administrative power, it's not just refer to cabinet, PM, key minister, but it's also refer to Sultan and also YDPA, because they're involved in administrative power too. Sultan of Perak, okay, Sultan Azlan Shah, almarhum Sultan Azlan Shah, he is also judge. Okay, judiciary refer to judge and also courts. Sultan Azlan Shah merupakan hakim di Mahkamah Rayuan. Sultan Azlan Shah is one of the judge in Court of Appeal. So we can see that the redundant power there. He is involved in the administrative part, and he also involved in the judiciary system. So even we claim that we are practicing doctrine of separation of power, but at the same time we are not practicing in total. Masih juga berlaku redundant there. Okay. Beside of doctrine of separation of power, okay, ada dua doktrin untuk negara, mana-mana negara yang mengamalkan perlembagaan. Okay. Another doctrine is doctrine of check and balance. Doctrine of check and balance. So kalau for
For doctrine of check and balance, so redundant to normal lah. Okay, they also have three components: administrative, legislative, and judiciary. But every component can also check the function of other components. Okay, that one is doctrine of check and balance. Semua komponen boleh cross check apa yang dibuat oleh komponen yang lain. Tapi kita claim kita mengamalkan doctrine of separation of power, not doctrine of check and balance. So then we go to list of legislative power. Okay, in the 9th schedule, tadi kita ada bincangkan dalam list 2, we talk about the list 2 of Islamic matters. Okay, under list 2 of 9th schedule. So for 9th schedule, there are other lists. Ada lagi list yang lain. Beside of state list, ada federal list and also concurrent list. So for federal list, you can see here that perkara yang melibatkan yang kita katakan perkara besar, okay, perkara yang big matters and also which involve of the administrative, okay, and also in terms of seeking justice in a state or country adalah di bawah federal list. Okay, perkara-perkara besar dikendalikan oleh federal. For example, external affairs, national defense, internal security, civil and criminal law, procedure and the administration of justice, finance, trade, commerce and industry, shipping, education, medicine and health, federal housing, labor and social securities under the federal list. For concurrent list, okay, concurrent list will be catered by federal and also state. Will be catered by federal and also state. Both federal and state will work together. Okay, will work hand in hand to administer, okay, all of these matters. Okay, we have social welfare, scholarship, rehabilitation of mining land, town and country planning, protection of wild animal and birds, okay, drainage and irrigation, public health, sanitation and prevention of disease. So in terms of prevention of disease, we can see right now lah, okay, situasi in terms of pandemic yang dalam rencana untuk dijadikan endemic. Okay. Dan both federal and state work together, okay, to curb COVID-19. So kedua-dua federal, persekutuan dan juga kerajaan negeri bekerjasama in terms of prevention of disease. And for state list, yeah, state list, list 2, Islamic law, personal and family law of Muslim di bawah bidang kuasa kerajaan negeri, Sharia courts and offences of Muslim, land and agriculture and forestry, local government and services, state holidays. So kalau kata state holidays, negeri Johor menang bola, Sultan announce for public holiday keesokan harinya. So tak jadi isu pun. State holidays is under state list. Indemnity, turtles and riverine fishing, state works and water. So selesai Malaysia legal system. And this topic will be come out in your quiz. Ada soalan kelas? Right now 3:26. Doctor, can Yes. you explain again about the doctrine of check and balance, the relation with the doctrine of separation of power? Okay, there is no in terms of components under both doctrine. Okay, we have doctrine of separation of power and also doctrine of check and balance. Both doctrine having three components under them. Okay, maksudnya doctrine of separation of power dengan doctrine of check and balance still ada legislative, judiciary and also administrative. Ketiga-tiganya ada, komponennya ada. Tapi dalam the concept of doctrine of separation of power itself, sepatutnya tak berlakunya redundant kuasa, tak berlakunya percampuran ataupun overlapping powers there. So the component will work by itself. Okay, no any mixture by other component lah. Tak ada campur tangan daripada mana-mana component.
And for doctrine of check and balance, okay, for check and balance, ada 3 komponen juga, ada legislative, ada administrative as well as judiciary. Tapi dalam doctrine of check and balance, okay, setiap komponen, every component can cross-check the function of other components. Judiciary boleh lihat administrative power melakukan function mereka ataupun tidak, boleh check. Administrative boleh control, legislative, that one is check and balance. Oh, okay. So they macam kirakan elakkan dari any redundant or apa? Yes. Kita panggil ultra wires. Kalau kata dalam legal term dia panggil ultra wires. Maksudnya tak ada overlapping lah. Then no one can like abuse. Yes, abuse of power tu tak ada. Okay. Maksudnya kalau kata check, in terms of check and balance, maybe there is power yang boleh control everything. Sebab dia boleh check semua orang. Okay. Tapi in terms of separation of power, masing-masing akan jaga. Administrative akan jaga administrative, judiciary akan jaga judiciary, legislative akan jaga judiciary saja. Will take care of their own component. Tapi for check and balance, everyone boleh cross check komponen orang lain. Boleh lihat, okay, boleh audit komponen yang lain. Okay, so Malaysia claim that we are practicing a doctrine of separation of power, but in fact ada berlakunya pencampuran juga, ada overlapping there. Sebab kita lihat kalau kata untuk administrative part, prime minister, members of parliament, minister is members of parliament. In fact mereka ni akan ada dalam Dewan Negara, Dewan Rakyat. Kan kita tahu bahawa Dewan Negara dan Dewan Rakyat merupakan 2 dewan dalam parlimen ni yang akan menggubal undang-undang. So there are legislative involved in legislative part too. So kita nampak overlapping lah dekat situ. Cuma so far there's nothing of abuse of power lah. Tak ada lagi lah orang bawa kes ke mahkamah katakan bahawa berlakunya abuse of power, prime minister guna abuse of power dan sebagainya. Adalah charge against the previous prime minister Najib in terms of abuse of power, but still right now there's no decision about that accusation so far. Tak ada lagi lah keputusannya. Okay, kalau kata keluar satu keputusan menunjukkan berlakunya abuse of power there, mungkin perlu dilihat balik lah doctrine of separation of power ni betul kita amalkan ataupun tidak. Kita claim kita amalkan doctrine of separation of power, but not in total, tapi tak sepenuhnya. In realitinya tak. Okay. Still ada campuran. Okay. Atika? Okay, Doktor. Terima kasih. Dah faham. Alright. Is there any other question from other students? Okay, nanti untuk Malaysian legal system, okay, will be come out in your quiz. Class, saya rasa ini berita happy lah for you all. Esok tak ada kelas. Okay, there will be no class for tomorrow, but I will give you an assignment because we know that we will have a quiz next week. Okay, since I've already promised you that once we finish Malaysian legal system, we will have a quiz, quiz content. The contents of quiz more to simple question, false, true statement, short answer, macam itulah. Okay. So since esok tak ada class, okay, next week too there will be no class on Wednesday and also Thursday there will be no class. But can we have 1 hour or 2 hour meetings or 1.5 hour meeting? Hari Rabu pagi ada masa tak? Ataupun hari Isnin petang ke? Rabu next week tak boleh lah. Rabu next week tak boleh. Rabu Khamis saya tak ada. 2 hari saya tak ada. Hari Isnin. Pagi atau petang. Do you have time? Monday our class is quite packed.